perniagaan franchise di Sarawak berpotensi tumbuh dengan lebih cepat dalam masa terdekat. Timbalan Menteri Belia Sukan dan Pembangunan Usahawan Datuk Dr. Ripin Lamat berkata, walaupun ketika ini perkembangannya agak perlahan, namun menunjukkan peningkatan. Saya lihat di Sarawak kita tak ada juga masalah dari segi apa purchasing power. Mungkin di Sarawak kita ni rakyatnya belum cukup ramai. Itu penduduk kita cuma 2.8 million, lebih kuranglah 2 million dan kita ni bertaburan di satu kawasan yang luas. Itu mungkin juga membuatkan pergerakan perkembangan perniagaan franchise ni perlahan. Tapi kita lihat perkembangannya meningkat. Picking up. Makin banyak brand-brand baru, services, F&B, retail dan sebagainya. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas merasmikan program Biz Franchise Sarawak 2024 Anjuran Perbadanan Nasional Berhad, Pernas dan Kerajaan Negeri di Kuching. Menurutnya lagi, sejak kebelakangan ini, lebih ramai usahawan terutama sekali di kalangan belia berhasrat untuk menjadi franchisee, satu indikator bahawa kesedaran terhadap industri tersebut juga semakin meningkat. Sehubungan itu, Datuk Dr. Ripin mencadangkan agar Pernas menambah dua kali ganda jumlah peruntukan skim pembiayaan bagi memperkasakan lebih ramai usahawan franchise di negeri ini. Terdahulu, Pengurus Besar Bahagian Pembangunan Franchise Mazlan Ibrahim berkata, Pernas menyalurkan sejumlah RM4 juta dalam usaha memperkukuh industri franchise di Sarawak. Menurut Mazlan, Pernas telah membiayai lebih RM10 juta kepada usahawan di negeri ini, melibatkan lebih daripada 15 jenama franchise dan pra-franchise tempatan telah dibangunkan sejak 2004.